Hari ini seluruh umat Islam di dunia memperingati kelahiran junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau Maulidur Rasul 1436 Hijrah. Umat Islam di Malaysia menyemarakkan sambutan dengan acara perarakan dan berselawat sambil memperingati pengorbanan Rasulullah dalam memperjuangkan Islam. Sambutan peringkat kebangsaan bertemakan perpaduan nadi transformasi negara berlangsung di Masjid Putra Putrajaya dihadiri timbalan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin. Majlis bermula dengan perarakan 149 kontingen membabitkan 12,325 peserta terdiri daripada 68 pasukan jabatan kerajaan, 33 badan berkanun, 13 swasta, 10 badan beruniform, 4 sekolah, 6 institut pengajian tinggi dan 6 kontingen badan bukan kerajaan. Peserta berarak sambil berselawat sejauh 1.8 km bermula di hadapan bangunan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan melalui persiaran perdana menuju ke Masjid Putra. Lebih menarik perarakan turut disertai pasukan motosikal berkuasa tinggi. Haji Yassin, Tan Sri Muhyiddin dalam ucapannya menekankan kepentingan perpaduan dalam kalangan umat Islam selain menjauhi kegiatan ekstremis demi memastikan keselamatan dan kesejahteraan negara. Saya percaya masalah perpecahan umat dan sikap melampau segelintir umat Islam akan dapat diatasi sekiranya semua umat Islam kembali berpegang kepada ajaran Islam seperti mana yang terkandung dalam Al-Quran dan As-Sunnah. Al tidak ada sebab untuk umat Islam bermusuh sesama sendiri Sedangkan Al-Quran mengatakan umat Islam adalah bersaudara Turut hadir Isteri Muhyiddin, Puan Sri Nuraini Abdul Rahman, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Sri Jamil K. Baharum, Menteri Kabinet Berkenaan dan Perwakilan Negara Luar. Di Negeri Sembilan yang di Pertuan Besar Negeri Sembilan, Tuanku Muhriz Ibni Almarhum, Tuanku Munawir bertitah hanya dengan memahami nilai dan ajaran Islam sebenar. Umat tidak akan mudah terpesong oleh anasi negatif yang menyalahgunakan istilah jihad sebagai jalan pintas atau express lane ke syurga. Kekeliruan dan kurang kefahaman berpunca daripada salah tafsiran yang pastinya akan mencetus masalah berkaitan kestabilan dan keselamatan negara. Namun baginda optimis kekeliruan itu mampu diatasi dengan pemahaman yang betul ke atas konsep jihad. Menjadi alat propaganda utama Anasir ini. Rangkuman daripada isu perpaduan dan usaha menangani masalah keganasan serta kekeliruan mengenai konsep jihad. Betul melihat ilmu pengetahuan adalah jawapan kepada penyelesaian masalah-masalah ini. Sempena sambutan Maulidur Rasul hari ini, seramai 10,000 peserta terdiri daripada kaki tangan awam dan swasta menyertai perarakan yang bermula di Padang MPS sebelum berakhir di Padang Sekolah Menengah Kebangsaan KGW Seremban. Hadir sama Menteri Besar Negeri Sembilan, Datuk Seri Muhammad Hassan. Negara Islam dibentuk bukan atas dasar matlamat atau nama semata-mata, tetapi bertujuan mewujudkan sistem pemerintahan yang melakukan amal makruf dan menegah kemungkaran. Peringatan itu dititahkan Sultan Perak Sultan Nazrin Muizuddin Shah pada sambutan Maulidur Rasul peringkat negeri di Ipoh. Rakyatnya hidup dalam suasana damai lagi rukun, saling bekerjasama, saling menghormati, bersatu dan berpadu mempertahankan kedaulatan watan meluhurkan piagam atau perlembagaan negara serta mendaulatkan undang-undang untuk memastikan berlakunya keadilan agar negara dilimpahi ilahi dengan rahmat keamanan dan kestabilan kemakmuran dan kesejahteraan Tita Baginda, negara Islam yang dipimpin oleh Rasulullah mengutamakan keadilan yang tidak hanya dinikmati oleh umat Islam tetapi juga bukan Islam. Ini kerana keadilan adalah faktor yang akan menentukan rasa hormat dan penerimaan rakyat kepada pemimpin. Selain itu, semangat permuafakatan dalam negara yang diasaskan oleh barisan pemimpin ketika membentuk sebuah negara merdeka yang berdaulat juga perlu terus dihormati. Sebarang tuntutan dan perbuatan yang bercanggah wajib ditentang demi memastikan tetapkan kelangsungan kedaulatan sebuah negara yang menerima dan menghormati perbezaan hidup berpadu rukun dan damai. Terdahulu keberangkatan baginda sempena sambutan Maulidur Rasul ini diiringi Raja Permaisuri Perak, Tuan Ku Zara Salim, Raja Muda Perak, Raja Jaafar, Raja Muda Musa dan Menteri Besar Perak, Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir. Dalam majlis sama Sultan Nazrin turut menyertai selawat beramai-ramai dan menyampaikan anugerah kepada tokoh terpilih. Antara anugerah yang disampaikan tokoh keluarga misali, tokoh pendakwah, tokoh pegawai masjid dan tokoh penguat kuasa agama. Sambutan Maulidur Rasul 1436 Hijriah di Kedah diadakan dalam suasana yang sederhana tetapi meriah. Di Jitra, kira-kira 30 kontingen mengambil bahagian dalam perarakan Maulidur Rasul peringkat Parlimen Kubang Pasu. Perarakan bermula dari Mini Stadium Jitra menuju ke Masjid Al-A'la dengan diketuai penasihat khas mengenai wilayah ekonomi Koridor Utara kepada Perdana Menteri merangkap Ahli Parlimen Kubang Pasu, Datuk Muhammad Johari Baharum. Turut serta Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri, Aminuddin Omar dan Adun Bukit Kayu Hitam, Datuk Ahmad Zaini Japar. Selain jabatan dan agensi kerajaan, kontingen daripada kampung-kampung sekitar Parlimen Kubang Pasu turut mengambil bahagian dalam perarakan kali ini. Setibanya di Masjid Al-A'la, beberapa aktiviti turut diadakan. Antaranya kasidah oleh pelajar sekolah dan ceramah agama yang disampaikan oleh Mufti Negeri Kedah, Datuk Paduka Syekh Muhammad Badaruddin Ahmad. Sementara itu ketika ditemui, Datuk Muhammad Johari yang baru dilantik sebagai pegawai khas Menteri Pertahanan berkata, umat Islam perlu mencontohi kepimpinan Rasulullah SAW. Saya haraplah pada tahun ini ianya akan wow. bawa banyak rahmat kepada kita Kalau kita sepanjang tahun lepas kita mempunyai banyak musibah kepada negara kita Jadi insyaAllah pada tahun ini kita berdoa Supaya negara kita akan aman, damai dan segala musibah itu akan berakhir kepada kita Dan Malaysia ini akan terus uh, maju sebagai sebuah negara untuk mencapai apa nama impian kita lah Sambutan Maulidur Rasul peringkat negeri Kedah akan diadakan di Dewan College University Insaniah Kuin Mergong malam ini. Manakala sambutan Maulidur Rasul di Terengganu pula tetap meriah walaupun belum pulih sepenuhnya daripada banjir. Seperti mana kelaziman sebelum ini, sambutan Maulidur Rasul dimulakan dengan perarakan yang bermula di dataran Shahbandar Bandar dengan diketuai Menteri Besar Datuk Ahmad Razif Abdul Rahman ke Stadium Negeri Kuala Terengganu dalam keadaan hujan renyai. Dalam ucapannya, beliau menyeru agar semua rakyat Terengganu menghayati wadah perjuangan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam menegakkan agama dan menyatu padukan umat manusia. Hampir 2,000 hadir memeriahkan sambutan kali ini yang dirasmikan Tengku Sri Temenggung Raja yang teramat mulia Tengku Datuk Badrul Hisham mewakili Sultan Terengganu Sultan Mizan Zainal Abidin. Umat Islam di Sabah juga turut tidak ketinggalan menyemarakkan sambutan Maulidur Rasul. Sambutan peringkat negeri berlangsung di dengan dihadiri yang di-Pertuan Negeri Tun Dr. Haji Johar Haji Mahirudin dan isteri Tuan Puan Norlidah Tan Sri RM Jasni, Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Musa Haji Aman dan isteri Datin Haji Farida Haji Tusin serta beberapa pemimpin negeri dan ketua-ketua jabatan negeri dan persekutuan. Lebih 20,000 terdiri 94 kontingen mengambil bahagian dalam perarakan tersebut. Terus disampaikan ceramah khas Maulidur Rasul oleh penceramah undangan dan penyampaian anugerah Tokoh Maulidur Rasul kepada Profesor Madya Dr. Haji Suhaid Haji Tapa bagi kategori lelaki. Manakala anugerah Tokoh Maulidur Rasul wanita diberikan kepada Salma Abdullah Berucap pada majlis ini yang dipertuan negeri Tun Dr. Haji Juhar Haji Mahirudin mengajak umat Islam di Sabah supaya menghayati dan merenung pengorbanan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dalam mentransformasikan akhlak ke arah yang lebih baik. Jelasnya Nabi Muhammad mempunyai akhlak terpuji yang perlu diaplikasi dalam kehidupan umat Islam hari ini agar terdorong melakukan kebaikan dan meninggalkan kejahatan. Kerjasama semua pihak mampu memantapkan usaha mendaulatkan Islam sebagai agama yang unggul sekaligus menjulung tinggi syiar Islam dan menjadikan umatnya bertamadun. Pada Majlis Perimpunan dan Perarakan Sempena Sambutan Maulidur Rasul Peringkat Negeri Melaka, Ketua Menteri Datuk Seri Idris Harun berkata konsep ta'aruf dalam kemajmukan sentiasa mengikis prasangka dan salah faham serta saling menerima dapat mencerna masyarakat bernegara yang bersatu padu. itu sebab antara inti ucapan saya tadi menyebutkan bahawa dengan tema sambutan maulidur rasul sallallahu alaihi wasallam pada kali ini yang menyebut tentang perpaduan sebagai asas kepada transformasi negara saya mengambil contoh negara kita adalah yang terbaik di dalam aspek perpaduan ini apabila dengan kepelbagaian latar belakang kaum kita dapat hidup dalam keadaan bersatu padu mencari persamaan mengecilkan perbezaan tidak ada kurangnya kita daripada tempat-tempat lain di dunia bahkan setengah pihak menganggap kita sebagai model kepada kehidupan berpadu secara integrasi Jelasnya kesejahteraan negara menuntut integrasi keikhlasan dan komitmen semua dalam memastikan semangat perpaduan serta kesefahaman terus segar. Pada majlis di sini, seramai 7,768 peserta dari 123 kontingen mengambil bahagian diketuai yang dipertua negeri Tun Muhammad Khalil Yaakob. Perarakan bermula dari Stadium Hang Tuah hingga ke dataran pusat Islam Melaka, Bukit Palah. Kelahirannya membawa rahmat ke seluruh alam, membawa cahaya kebenaran, keimanan dan menghapuskan segala kebatilan. Sempena sambutan Maulidur Rasul hari ini, ikuti laporan yang disediakan Siti Rubiah Abu Siran. Maulidur Rasul dalam bahasa Arab bermaksud kelahiran Rasul. Ia hari bersejarah keputeraan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada 12 Rabiul Awal tahun gajah. Lazimnya, Maulidul Rasul disambut umat Islam seluruh dunia setiap tahun sebagai memperingati tarikh kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayat 107 surah Al-Anbiya yang bermaksud dan tidak kami utuskan kamu wahai Muhammad melainkan untuk menjadi rahmat bagi sekalian alam. Kita kena banyak bersyukur kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini datang kepada uh, umat manusia ni dia membawa rahmat dalam bentuk keamanan uh, daripada masyarakat dulu orang suka berperang mendidik manusia supaya menjadi orang yang bersaudara uh, jadi kita bayangkan kalau la sekiranya hidup kita ni sentiasa berperang selalu uh, sudah tentu kita tidak akan dapat hidup uh, nak menjalani ekonomi nak menjalani ibadah nak ber, uh, nak ber, apa bekerja mencari kehidupan mungkin tak boleh jadi inilah yang dikatakan rahmatnya Rasulullah SAW Dan kita dapat lihat pada waktu sekarang tu Rahmatnya Rasulullah SAW ni Walaupun kita hidup di dalam berbagai-bagai bangsa Maknanya berbagai-bagai kumpulan manusia Ada bangsa Cina, ada Hindunya, belain lain agama Tetapi kita masih boleh hidup dalam dalam sebuah negara lagi Ha, dalam keadaan kita boleh bantu dia boleh menerima manfaat dan kita sendiri pun boleh menerima manfaat daripada dia. Menghayati dan mengambil iktibar ketabahan serta kesungguhan baginda dalam menegakkan syiar Islam dan menanamkan rasa kecintaan kepada baginda antara yang dituntut kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam contoh terbaik yang perlu menjadi ikutan matlamat yang lebih besar iaitu untuk mengajak masyarakat daripada semua peringkat terutamanya generasi-generasi muda untuk kembali menghayati maknanya kehidupan ataupun sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam kehidupannya dalam kehidupan sehari lah sama ada dari sudut perbuatan dari sudut amalan cara hidup bermasyarakat dalam kepimpinan dalam berkeluarga Bertemakan perpaduan nadi transformasi negara, Maulidur Rasul seharusnya disambut dengan penuh pengertian dan penghayatan. Siti Rubia Apusiran untuk Berita RTM. Saudara perjuangan, ajaran serta contoh dan teladan Nabi Muhammad SAW telah mengubah zaman jahiliah kepada satu peradaban baru yang unggul dan berkesan. Ini bagi memberi panduan kepada manusia mengenai kebenaran dan keamanan. Demikian dinyatakan oleh Ketua Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Haji Adnan Haji Satim pada sambutan Maridur Rasul Peringkat Negeri Sarawak di Pekarangan Masjid Camik Petrajaya di Kuching. Menurut beliau, melalui perwatakan dan akhlak yang terpuji, Nabi Muhammad SAW telah mengajar umatnya dengan cara dan pendekatan mengurus masyarakat majmuk di Madinah dengan adil, aman dan harmoni. Menerusi asas itu pelbagai kaedah bagi memajukan masyarakat semakin berkembang sehingga wujudnya sistem pendidikan, pentadbiran dan sosial, politik dan ekonomi bahkan turut diselitkan dengan unsur-unsur keindahan seni dan budaya yang berasaskan syarak. Beliau berkata dalam konteks masyarakat majmuk Sarawak yang merupakan sebuah negeri yang sejak dulu didiami oleh pelbagai etnik yang mempunyai pelbagai bahasa dan budaya telah banyak menimbulkan kepelbagaian positif seperti saling memahami, saling hormat menghormati serta aman damai. Oleh yang demikian, beliau menyeru seluruh masyarakat pelbagai kaum di negeri ini agar terus menghargai dan mewarisi keamanan dan kedamaian sedia ada. Sebanyak 212 kontijen dengan lebih 10,000 umat Islam dan bukan Islam menyertai perhimpunan dan perarakan sambutan Madu Rasul peringkat negeri Sarawak yang bermula sejak 7 pagi berlangsung di pekarangan Masjid Jamek Petronas di Kuching. Cuaca baik dan cerah sejak awal pagi mengizinkan sambutan Madu Rasul kali ini diadakan dengan lancar. Pemangku yang di Pertua Negeri Datuk Amar Muhammad Asfia Awang Nasar dan isteri serta Ketua Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Haji Adnan Haji Satim dan isteri turut bersama-sama menyertai masyarakat Islam dalam acara perarakan sejauh 5 km itu. Tujuh kategori dipertandingkan dalam pertandingan sepanduk dan perarakan pada sambutan kali ini termasuk kategori Persatuan Bukan Islam yang disertai oleh Persatuan Kaum Masyarakat Iban Cawangan Kucing dan Persatuan Kebangsaan Orang Ulu Auna. Jabatan Kebajikan Masyarakat Sarawak muncul Johan Perarakan dan Sepanduk Maulidur Rasul 2015-1436 Hijri yang membawa balik wang tunai rm ringgit, hadiah iringan, piala dan sijil penyertaan. Naib Johan pula dimenangi oleh Jabatan Kastam di Raja Malaysia manakala Perbadanan Pembangunan Perumahan memenangi tempat ketiga. Mereka masing-masingnya membawa balik wang tunai RM750 dan RM500, hadiah iringan, piala dan sijil penyertaan. Sementara itu, Angkatan Tentera Malaysia, ATM pula dinobatkan sebagai kontingen yang paling meriah yang disertai oleh seribu orang anggota lain-lain pangkat. Mereka turut menerima hadiah wang tunai RM1,000, piala, hadiah iringan dan sijil penyertaan. Hadiah-hadiah disampaikan oleh Menteri Muda di Pejabat Ketua Menteri, Datuk Haji Daud Abdul Rahman. Sementara itu, sambutan perayaan Maulidur Rasul juga diadakan di setiap bahagian di negeri Sarawak dengan penyertaan yang amat menggalakkan dalam kalangan umat Islam. Di Limbang, lebih 40 kontingen turut serta dalam perarakan sempena sambutan Maulidur Rasul peringkat bahagian Limbang di perkarangan Masjid Daerah Limbang. Ahli Parlimen Limbang Haji Hasbi Habibullah dalam ucapannya berkata, peristiwa keputeraan Nabi Muhammad SAW merupakan peristiwa besar di dalam sejarah Islam. Jelasnya umat Islam harus mengambil contoh kejayaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam mengukuhkan perpaduan sesama umat Islam yang merupakan model perpaduan terbaik dalam kehidupan beragama, bermasyarakat dan bernegara. Haji Hasbi turut menyampaikan hadiah kepada para pemenang pertandingan perarakan dan sepanduk. Sementara itu, 64 kontingen pula menyertai Majlis Perhimpunan dan Perarakan Maulid Rasul peringkat bahagian Bintulu. Sambutan kali ini berlangsung di lapangan terbang lama yang disertai hampir 7,000 umat Islam di Bintulu. Berucap sebelum acara perarakan, Menteri Muda Pelancongan Sarawak, Datuk Haji Talib Zulpilip mengingatkan masyarakat, khususnya umat Islam tentang pentingnya menjaga keharmonian dan perpaduan dalam kalangan masyarakat di negeri ini umat Islam katanya wajar mengambil iktibar daripada pergolakan dan krisis yang berlaku di beberapa negara Islam seperti di Syria dan Palestin yang musnah akibat pergolakan dan peperangan. Di Serikai pula lebih 500 penduduk dengan 20 kontingen memenuhi perkarangan Masjid Al-Mutaqin di Bandar Serikai seawal jam 7 pagi untuk turut serta hadir kesambutan perayaan Maulid Rasul peringkat bahagian Serikai. Perarakan yang sepatutnya bermula pukul 7.30 pagi bagaimanapun terpaksa ditangguhkan berikutan hujan lebat. Turut diadakan pada majlis tersebut ialah persembahan nasyid, persembahan kompang selain pertandingan sepanduk. Sementara itu di Bandaraya Miri, sambutan Maulidi Rasul peringkat Bahagian Miri turut diadakan bagi menghayati serta memperingati hari keputeraan junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sambutan kali ini diadakan di pekarangan Dewan Suara Miri. Ahli Parlimen Sibuti Haji Ahmad Lai Bujang mengingatkan umat Islam semangat ukhwa dan perpaduan perlu sentiasa dijiwai dan disemarakkan dalam mewujudkan persekitaran yang lebih aman dan harmoni bagi mencapai kemajuan dan kejayaan yang lebih bermakna dalam pelbagai aspek kehidupan. Jelasnya lagi, umat Islam perlu bangkit dalam konteks pembangunan minda, pembangunan iman atau akidah, pembangunan jiwa, pembangunan sikap atau akhlak, serta pembangunan ilmu dan keintelektualan. Katanya semua aspek ini perlu dibangunkan melalui proses yang berterusan dengan kembali ke landasan yang diajar dan diwasiatkan oleh Rasulullah SAW. Sejumlah 61 kontingen mengambil bahagian dalam pertandingan sepanduk dan perarakan sempena sambutan Maulidur Rasul peringkat bahagian miri tahun ini.